Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibadah haji merupakan rukun Islam yang kelima. Umat Islam wajib mengerjakan ibadah haji bagi yang berkemampuan. Mari kita belajar apakah rukun haji yang wajib ditunaikan. Rukun haji yang pertama ialah niat mengerjakan haji. Niat ihram ialah berniat menunaikan haji di miqat setelah memakai ihram. Niat ihram haji ialah nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Artinya, sahaja aku mengerjakan haji dan aku berihram dengannya kerana Allah Ta'ala. Rukun haji yang kedua ialah wukuf di Padang Arafah. Wukuf ialah berada di Padang Arafah walaupun sekejap antara gelincir matahari pada 9 Zulhijjah hingga terbit fajar pada 10 Zulhijjah. Rukun haji yang ketiga ialah tawaf. Tawaf bermaksud mengelilingi Kaabah 7 pusingan bermula di penjuru Hajarul Aswad dan berakhir pada sudut yang sama menurut syarat-syarat yang tertentu. Rukun haji yang keempat ialah sa'i. Sa'i ialah berjalan ulang-alik sebanyak 7 kali bermula di Bukit Safa dan berakhir di Bukit Marwah menurut syarat-syarat tertentu. Rukun haji yang kelima ialah bercukur rambut. Bercukur ialah menggunting rambut sekurang-kurangnya 3 helai rambut. Rukun haji yang keenam ialah tertib. Tertib bermaksud rukun haji hendaklah dilakukan mengikut urutan. Rukun umrah sama seperti rukun haji kecuali wukuf di Padang Arafah. Ini kerana wukuf di Padang Arafah dilakukan pada waktu tertentu, sedangkan ibadah umrah boleh dilaksanakan pada bila-bila masa. Semoga kita semua dapat menunaikan ibadah haji bagi menyempurnakan rukun Islam yang kelima.